Allah. Dan yang keempat tu, tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah sesuatu yang tak ramai akan lepas. Tak ramai akan lepas. Kenapa? Iaitu dia perlu berjihad. Berjihad apa? Bukan ambil senjata bunuh orang. Bukan, na'udzubillah. Tapi berjihad, tuan-tuan dan puan-puan, bila mana sahabat, sahabat-sahabat Nabi, seperti Ammar bin Yasir, okay, keluarganya dan sebagainya, Bilal ibn Rabah, kita kata Salman al-Farisi. Salman al-Farisi, dia nak mencari kebenaran. Berapa jauh dia datang? Daripada Parsi, betul ke tidak? Kemudian dijual menjadi hamba abdi. Give up tak? Dia tak give up. Sebab apa? Dia perlu berjihad. Sahabat yang masuk Islam lebih awal, mereka dipulangkan ahli keluarga. Sehingga kan ibu kepada Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa jikalau kamu tak nak keluar daripada agama ini, ibu tidak akan mau makan dan tidak mau mandi. Sa'ad ibn Abi Waqqas jawab apa? Dia kata, wahai ibuku, jikalau Allah Subhanahu Wa Taala memberikan engkau nyawa sebanyak mana rambut-rambut di atas kepalaku ini untuk kamu mati dan hidup, mati dan hidup, dia kata apa? Sesekali aku tidak akan keluar daripada Islam. Dia teguh. Dia perlu berjihad. 3 tahun di Mekah, sahabat radhiyallahu anhum, mereka tahan. Mereka berjihad demi suatu kebenaran. Demi mereka tahu inilah kebenaran, maka aku nak.